Salam sejahtera dan salam perpaduan rakyat Malaysia. Selamat datang ke Info Viral Kini yang akan memaparkan perkembangan terkini artis dalam dan luar negara, isu viral dan semestinya info terhad di pasaran. Sila tekan butang subscribe, like dan share serta aktifkan loceng notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti berita terkini. Sumber berita dipetik daripada Berita Harian. Berita terkini, kurang bukti punca sukar dakwa orang ketiga ganggu perkahwinan. Kuala Lumpur, kekurangan bukti dan keterangan kuku menyukarkan kes gangguan rumah tangga berpunca daripada orang ketiga didakwa di Mahkamah Syariah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datu Dr. Muhammad Naim Mokhtar berkata atas sebab itu jarang kes sedemikian diteruskan dengan pendakwaan di Mahkamah Syariah walaupun terdapat peruntukan undang-undang berhubung kesalahan sedemikian. Beliau berkata kesalahan itu tertakluk sama ada mengikut Seksyen 36, 37 dan 38 Akta 559 atau Akta Kesalahan Jenayah Syariah Wilayah-Wilayah Persekutuan 1997. Dalam mana-mana pertuduhan jenayah terdapat beberapa elemen yang perlu dibuktikan oleh pendakwa. Isu yang timbul dalam kes mengikut Seksyen 36, 37 dan 38 ini adalah berkaitan dengan pembuktian dan kecukupan keterangan atau pensabitan seperti perbuatan atau percakapan menghalang pasangan daripada hidup bersama atau perbuatan atau percakapan yang menghasut atau memaksa atau memujuk, katanya kepada Berita Harian. Beliau berkata demikian ketika diminta mengulas runutan golongan istri yang menuntut keadilan bagi kes konflik rumah tangga berpunca daripada orang ketiga. Isu ini turut mendapat perhatian ramai selepas pelakon Puteri Sarah sebelum ini memfailkan saman di Mahkamah Stesen Kuala Lumpur dan dua aduan di Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi terhadap Ira Khazar yang didakwa mengganggu rumah tangganya bersama pengarah dan pelakon Syamsul Yusuf selama 4 tahun. Ira yang baru-baru ini sah menjadi isteri kedua Syamsul disiasat mengikut Seksyen 38 Akta 559 bagi kesalahan menghasut suami atau isteri supaya bercerai atau mengabaikan kewajiban. Jika sabit kesalahan, boleh didenda RM5,000 atau dipenjarakan tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Justru Muhammad Naim berkata dalam sesuatu pendakwaan, pembuktian yang kuat diperlukan bagi menyokong kes untuk didakwa. Beliau berkata ini termasuk pembuktian dari segi dokumentasi seperti perbualan chat, email, surat maupun saksi yang mendengar. Atas sebab isu pembuktian inilah kita jarang mendengar orang ketiga ini didakwa di Mahkamah Syariah walaupun ia kesalahan ini diperuntukkan dalam undang-undang, katanya. Muhammad Naim yang sebelum ini memegang jawatan Ketua Pengarah Jabatan Kehakiman Syariah berkata mana-mana individu sama ada istri, suami atau orang lain yang mengesyaki wujudnya kesalahan seperti Seksyen 36, 37 dan 38 boleh memulakan tindakan dengan membuat laporan atau aduan rasmi kepada bahagian penguatkuasaan Jabatan Agama Islam. Katanya tindakan ini membolehkan orang ketiga itu disiasat dan seterusnya didakwa oleh pendakwa syar'i di hadapan Mahkamah Syariah. Siasatan yang sudah dilengkapkan bahagian penguatkuasaan akan dihantar ke Jabatan Pendakwaan Syariah untuk dibuat keputusan sama ada boleh diteruskan pendakwaan atau pertuduhan di Mahkamah Syariah atau perlu dibuat siasatan lanjut, katanya. Katanya peruntukan menerusi Seksyen 36 Akta 559 merujuk kepada kesalahan memujuk lari atau meninggalkan kediaman bagi perempuan bersuami. Manakala Seksyen 37 yaitu menghalang pasangan yang sudah bernikah daripada hidup sebagai suami istri. Seksyen 38 pula perbuatan orang ketiga yang bertindak menghasut suami atau istri supaya bercerai atau mengabaikan kewajiban mereka.
Perbuatan orang ketiga akan menjadi kesalahan jika tindakan mereka membawa kepada pergolakan atau konflik kepada pasangan atau rumah tangga. Selain itu, mereka yang bertindak dengan perbuatan menghasut mempengaruhi antara seorang perempuan dan seorang lelaki supaya berlaku ketidakharmonian dalam rumah tangga yang menyebabkan pertelingkahan dan perceraian, katanya. Sementara itu, Muhammad Naim turut menyentuh isu poligami yang dan menasihatkan golongan suami mematuhi undang-undang ditetapkan. Beliau berkata, suami yang hendak berpoligami perlu memohon kebenaran daripada mahkamah syariah di tempat individu itu menetap. Kegagalan mematuhi peraturan ini satu kesalahan yang boleh didakwa di Mahkamah Syariah mengikut Seksyen 124 Akta Undang-Undang Keluarga Islam dan boleh didenda dan penjara. Perkahwinan poligami sama juga dengan perkahwinan pertama yang perlu dibuat dengan mematuhi adab dan adat, dihebahkan tidak dirahsiakan paling penting, mematuhi undang-undang ditetapkan pihak berkuasa, katanya. Muhammad Naim berkata, undang-undang berkaitan poligami digubal khusus bagi menjaga kepentingan semua pihak dalam institusi perkahwinan, terutama istri dan anak-anak. Justru, katanya, adalah perlu untuk semua perkahwinan yang sama atau poligami mengikut proses perkahwinan yang ditetapkan dan perlu didaftarkan mengikut undang-undang di negara ini. Sekian info hari ini. Terima kasih.